Hai korang semua, assalamualaikum. Welcome back to YouTube Alam Alisha Channel. Oh yeah. Alright korang, so hari ni Lisha buat Q&A berkenaan dengan Idris. Sambil tu kita buat skincare routine, okay? Korang jangan lupa subscribe, comment and like dan turn on notification. So marilah kita mulakan. Let's go. Sambil tu kita makan lollipop. Okay, soalan yang pertama daripada Anis Siang, tak tahulah. Baby selalu berjaga malam tak? Kalau berjaga, siapa jaga, Kak Lisha atau Abang Alam? Selalunya yang berjaga malam ni Lisha and Alam. Tapi kadang-kadang ikut jugalah hari kita orang. Macam Lisha, kadang-kadang Lisha kalau rasa Lisha macam terlampau sangat penat kan, Alam lah yang bangun malam. So Lisha tak bangun langsung. Lisha akan start daripada pukul 6 pagi macam tu. Alam akan kerja setiap hari Sabtu and Ahad tau. Dia akan bangun pagi pukul 7 untuk pergi kerja. Lisha sahaja yang bangun malam. Alam tak bangun sebab Lisha nak bagi dia rehat kan. Daripada Zek Yani 92, bila baby Idris dah besar nanti, agak-agak ikut jejak abah dia tak jadi dancer? Ramai yang tanya. Lisha bagi ke Idris jadi dancer macam Alam apa semua? And nanti bila Idris dah besar, Lisha nak Idris jadi apa? Sebenarnya Lisha tak kisah dia nak jadi apa-apa. Yang penting dia jadi orang. Jangan jadi teruk. Itu je yang Lisha bercakap. Tak kisah kerja apa, janji kerja halal. Kalau dia nak jadi dancer sekalipun, Lisha okey je. Lisha setuju. Lisha lagi suka sebab dia ikut jejak abah dia. Sebab korang sendiri tahu, Alam memang dancer. And Lisha pun pernah menari juga sebelum ni, masa sekolah. Ikut pada dia, benda yang dia minat kita orang support. Tapi jangan minat yang bukan-bukan lah. Kalau minat yang bukan-bukan, kita orang tak support lah. Daripada Sida Akmal 92, dia tanya, nama Alam Idris tu siapa yang pilih and apa maksud dia? By the way, Idris so cute, thank you. Yang baginya Lisha sebab masa awal-awal pregnant tu, Lisha ada cakap kat Alam, okay yang, kalau boy, I yang pilih nama. Kalau girl, you yang pilih nama. So Alam pun macam, okay lah, setujulah benda tu kan. Sebab kita orang tak tahu lagi anak kita orang perempuan atau lelaki. Sebab masa tu kita orang belum buat scan lagi. Lepas tu masa gender reveal tu dapat tahu lelaki. So Lisha lah yang pilih nama lelaki, Alam Idris. Idris tu nama Nabi. Nama Nabi. Lisha letak nama Idris tu, ejaan dia tu lain sikit lah. Id depan sebab dia keluar masa nak raya kan. So Lisha nak letak Id, E-I-D-R-E-E-S. And Alam tu kesenangan, tenang. Seorang yang tenang, sabar, macam tu lah. Chinese punya nama sikit kan, ada depan ah macam tu kan. So Lisha letak nama Alam. Alam Idris. Sedap kan nama tu kan? Haha, Lisha yang pilih. Idris memang baby yang senang dijaga ya. Tak meragam or menangis ke time keluar. Daripada Dia Nadia. Okay, terus terang yang Lisha cakap, dia memang sangat senang dijaga. Alhamdulillah, Lisha bersyukur. And dia tak meragam, tak menangis pun kalau keluar gimon. Melainkan kalau dia sakit perut ataupun dia tak selesa ke badan dia kan, dia akan meragam lah. Tapi tak adalah teruk mana. Daripada newborn sampai sekarang, dia dah 2 bulan, penjagaan dia sangat okey lah. Tak ada macam susah ke. So soalan seterusnya daripada Farisha Zuraimi, Lisha full breastfeed ke? Lisha tak full breastfeed. Lisha campur dengan susu formula. Lisha tak banyak susu badan sangat. Tapi Lisha ada cuba beberapa produk. Idris minum 4 ounce. Macam susu badan Lisha ni cuma dapat 2 ounce je. Macam tu. So tak cukup bagi dia. So Lisha terpaksa campur. Dia memang kerap sangat minum susu. Tak cukup asal sikit, tak cukup asal sikit, tak cukup. Itulah. So Lisha memang kena bagi susu formula juga. Daripada Asha Ganteng doang. Dia tanya, Kak Lisha, kenapa letak nama dia Idris? By the way, semoga Kak Lisha and family sihat. Lisha letak nama Idris tu sebab Lisha suka. Lisha suka nama Idris tu sebab nama Nabi. Lisha cakap dalam hati Lisha, aku macam nak letak nama anak aku Idris. So Lisha letak nama Idris. Alright, soalan seterusnya daripada Shahira Shuaib, Lisha bedung Idris lagi tak sekarang time dia tidur malam?
Lisha bedong Idris setiap malam. Sebelum pukul 12 tu Lisha dah start bedong dia, sebab Lisha nak bagi dia selesa and tak terkejut. Bila dia tidur, dia macam tu. Terkejut tau. Dia terkejut. Lepas tu banyak kali terkejut, nanti dia nangis. Itu masalahnya. So memang setiap malam Lisha akan bedong dia. Dia tak suka, tapi kita kena paksa. Kita nak tengok anak kita tidur ni nyenyak. Tak ada lah macam ni. So soalan seterusnya daripada Kyrangel. Aku tak tahu nak sebut nama macam mana. Kyra Angel lah macam tu. Siapa yang mandikan Idris setiap hari? Yang mandikan Idris setiap hari mestilah maknya. Alam boleh je nak mandikan. Dia ada je nak mandikan Idris. Tapi Lisha tak nak dulu bagi dia mandikan, sebab Idris kecil lagi. Kalau Idris dah 4 bulan, baru Lisha ajar dia macam mana mandikan Idris. Sebab nak mandikan baby ni bukan senang ya. Sebab badan dia sangat lembut. Daripada Rabiatul Adawiyah. Idris pakai Pampers dia nama apa? Lisha pakaikan Idris Pampers Huggies ataupun diapers. Kalau dekat luar berjalan, dia akan pakai Abercrombie. Abercrombie mahal kan, Noah? Sebab tu aku pakaikan dia masa time keluar je, keluar mall ke apa kan. Itulah. Hai Lisha and Abang Alam, apa perubahan rutin yang sangat ketara bila dah ada Idris ni? Hai, korang jangan cakap lah apa perubahan yang ketara. Memang banyak sangat-sangat ketaranya. Kaki aku dah dekat atas dah bila nak cerita benda ni. Kita orang masa tak ada Idris lagi, Idris belum keluar daripada perut, kita orang tidur lambat, bangun lambat. Bangun pukul 11-12 baru bangun. Tidur pukul 4-5 pagi. Time ni lah nak video call akak-akak aku ni. Biasalah Lisha memang setiap hari akan video call dengan akak-akak Lisha. Lisha setiap hari dapat masak. Tapi semenjak ada Idris ni, kelahiran Ahlam Idris, handsome boy mama, kita orang tak cuba tidur. Padahal anak tengah tidur kan. Anak sikit je kita dah terbangun. Kalau Lisha nak masak ke, Lisha nak kemar rumah ke, time malam ada. Lisha tak boleh, kalau Alam tak ada, Lisha memang tak boleh masak atau kemas rumah. Lisha memang 24 hours dengan Idris. Next, soalan seterusnya daripada Ayin Zainuddin. Idris dah berapa kg Lisha? Idris sekarang 2 bulan, dia dah masuk 4.3 kg. Alright, soalan seterusnya daripada Shah.Ilya. Betul lah orang cakap, ibu yang mengandung 9 bulan keluar ikut muka ayahnya. Lisha cuma boleh cakap, Lisha reda benda ni. Diorang cakap memang muka sebiji muka Alam tak ada muka Lisha tau. Masalahnya diorang cakap, setiap kali Lisha post gambar Lisha dengan Idris ke, Lisha post gambar Idris ke, semua cakap macam muka Alam. Tak ada pun muka Lisha. Cuma yang adalah orang cakap macam muka Lisha. Itu pun yang cakap macam muka Lisha, ibu, Angah, Along, akak-akak Lisha je. Tapi yang lain semua cakap muka Alam. Masa Lisha pregnant, Lisha tak boleh berjauhan sikit pun dengan Alam. Sebab aku terlalu manja sangat dengan suami aku sampai dah sekarang. Dia lah yang jaga Lisha, dia lah yang mandikan Lisha, dia lah yang jaga Lisha time sakit. Sakit yang sangat-sangat teruk, mabuk yang macam apa, mabuk teruk tak boleh dah bangun, duduk dalam bilik je. Tak pergi bawah. Dia lah yang bawa makanan naik atas, minuman naik atas, belikan Lisha makanan itu ini, yang layak mengidam Lisha. Alright, soalan seterusnya daripada AI team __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 
Nak tambah satu lagi anak? Boleh je. Aisyah rindu nak pregnant balik. Aisyah rindu saat-saat dia menendang-nendang dekat dalam perut, kan? Tu orang cakap, masa pregnant, bila anak tendang, sakit. Sakit. Tapi bila anak dah keluar, rindu. Rindu nak rindu ketendangan dia tu. Alright korang, so itu sahaja Q&A untuk kali ini punya video. Nantikan Q&A terbaru daripada kami semua. Ha, Alam buat live korang. Tengah live dekat TikTok. Banyak yang Idris, say hi to Idris. Jangan tengah tidur yang, ya Allah.
Okay, korang jangan lupa subscribe, like, komen. Nanti kalau kita free, kita akan reply. Okay, korang, bye-bye. Nantikan video terbaru daripada Alam Alisha Channel. Bye-bye. Assalamualaikum. Idris, look camera. Bye-bye.